Hakim, bagaimana dengan suasana pengundian di sana sekarang? Baik Hana, saya berada di Sekolah Agama Pekan Pagoh di mana yang merupakan salah satu daripada 55 pusat mengundi di Parlimen Pagoh. Dan jika bercakap mengenai suasana, suasana ketika ini orang ramai mula keluar semula dari rumah mereka setelah hujan lebat sebentar tadi, kira-kira satu jam tadi, yang turut mengakibatkan bekalan elektrik di pusat mengundi di Sekolah Agama Pekan Pagoh ini terputus seketika. Dan sewaktu tempoh hujan tadi, saya sempat berjumpa dengan salah seorang pengundi kali pertama bagi Parlimen Pagoh yang mempunyai kira-kira lebih 46,000 pengundi berdaftar. Dan saya bertanya kepada dia apa yang dia mahukan, apa yang dia mahukan dalam tempoh 5 tahun akan datang. Dan dia berkata kepada saya apa yang dia mahukan sebagai pengundi kali pertama yang juga pengundi muda, dia mahukan perkhidmatan jalur lebar ataupun wifi percuma diwujudkan di kawasan-kawasan bandar dan juga kawasan pekan. Selain itu, dia juga mahukan penduduk Parlimen Pagoh ini juga mahukan perkhidmatan ataupun tata kelola pengurusan daripada pihak berkuasa tempatan yang lebih cekap. Selain yang paling penting ini Hana, mereka mahukan wakil rakyat mereka untuk kerap turun padang berjumpa dan bertanya khabar mereka. Dan untuk makluman, Parlimen Pagoh P143 menyaksikan penyandang kerusi berkenaan yang juga timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dicabar oleh calon yang sama, iaitu Rosali Jamil daripada PAS pada pilihan raya 2008. Rosali Ismail tewas dengan majoriti lebih 12,000 undi. Dan bagi selain di bawah kerusi Parlimen Pagoh, ya, ada dua kerusi Dewan Undangan Negeri, iaitu N07 bagi Bukit Serampang menyaksikan calon muka baru Barisan Nasional iaitu Ismail Mohamad yang dicabar oleh calon PKR iaitu Saadun Abdullah. Manakala bagi Dun Bukit Serampang, maksud saya Dun Jorak, menyaksikan penyandang kerusi berkenaan iaitu Datuk Dr. Syarudin dicabar oleh calon wanita daripada PAS iaitu Nur Hayati. Dan walaupun keadaan hujan, namun sehingga jam 3 petang tadi, saya dimaklumkan oleh penyelidik SPR bahawa peratusan keluar mengundi di pusat salah satu daripada 55 pusat mengundi ini telah pun mencapai lebih 70% daripada 1,373. Dan angka ini sepatutnya boleh meningkat lagi, saya jangkakan boleh meningkat lagi jika tidak kerana hujan lebat dan petir sebentar tadi. Dan baiklah, terima kasih pastinya Hakim. Penduduk di Parlimen Pagoh ini, ya,